import dilaporkan. Ini bermakna kes penularan tempatan adalah sebanyak 38 kes, di mana sebanyak 8 kes telah dikesan dari kluster dan lokaliti di bawah perintah kawalan pergerakan diperketatkan. Daripada jumlah 39 kes, 9 kes adalah warga negara Malaysia dan 30 adalah warga asing. Sehingga kini seramai 19 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi, dan daripada jumlah tersebut, 8 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kes kematian dilaporkan hari ini.